Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Right, menung sekejap. Okay. SSK, Sembang Santai Khamis, bersama CM. Hari ni Khamis, 3 hari bulan 6. Okay. Bulan terakhir bagi Q2 kita. Kita punya Q1 Januari, Februari, March dah berlalu. April, Mei, Jun. Okay, kita dah masuk fasa kedua. Alright, kita dah masuk fasa kedua. Kalau kita tengok 18 bulan 3 2020, di mana tarikh tu adalah the first lockdown kita, the first PKP kita. Dan kalau kita tengok masa tu keadaan yang kucak kacil lah, bahasa CM, bahasa orang kampung ni kucak kacil. Banyak business owner yang dalam keadaan kelakabut, tak tahu apa nak buat. Okay, dalam keadaan tu kerisauan yang amat sangat. Banyak perkara-perkara yang kita sendiri tak tahu apa benda nak buat, apa benda nak ubah. Benda-benda macam tu, right? Kalau kita tengok. Okay, kalau kita tengok hari ni adalah dah masuk PKP 3 dah pun. As a business owners, the changes, perubahan yang kita kena buat, suka tak suka tetap kena buat, adalah internal kita. Alright, especially kita punya physical and mental, right? Especially mental. Alright, Madam Seri, Waalaikumsalam. Liza, selamat pagi. Work from home, work from home kita, alright. Okay, kalau kita tengok siapa yang ada dengan CM pagi ni, minta share. CM harap perkara tu, yang topik kita nak sembang pagi ni adalah 15-20 minit dapat membuka minda. Okay, CM ingatkan diri CM juga dan juga all my team, apa itu BPR. Okay, BPR ni apa? Bukan Bumi Putra Rockers zaman CM dululah, ataupun Badan Pencegahan Rasuah Isnu. BPR ni related to the business kita, right? Kita tengok balik. Okay, sementara tu kita minta tim kita share siapa yang ada pagi ni bersama CM, Alright, kita tunggu lagi 2-3 minit. Alright. Okay, bila masuk bulan yang baru, banyak perkara yang perlu kita perhalusi dengan PKP 3 kita ni. Banyak benda yang is not normal for us. Benda ni bukan benda baru, it's become a normal for us. Dah setahun dah kita lalui situasi yang begini, on off. Boleh tak boleh. Alright. Jadi kalau kita tengok kat sini, Muhammad Syafiq, Waalaikumsalam. Okay. Kalau kita tengok kat sini, apa yang kita tengok, the first day of June, the numbers berkurang sikit lah, compare yang sebelum bulan 6 tu. Alright. Okay, thank you Puan Noh, sharing. Okay, kalau kita tengok sampai bulan 6, angka kematian adalah 71. Okay, yang positif COVID berpuluh ribu sebenarnya, tapi the new cases tu adalah 7150. 7150. Okay, 1 bulan 6. Semalam increase lagi. Okay, 2 hari bulan 6 semalam dia increase lagi 126. Okay, angka kematian. Okay, then the new cases 7703. Right. Apa yang kita nak kena buat sebenarnya when we talk about this is world situation. It's not talking about Malaysia. Kita tak cerita Malaysia je impact terkena benda ni, Kita cerita semua. Kita cerita dunia situation. Okay, that's why tajuk kali ni CM bawa adalah BPR. BPR yang mana business dia panggil, macam CM kata tu lah, bukan Bumi Putra Rockers, Okay, BPR adalah business, okay, process re-engineering. Okay. Okay, kita kena pasti dah. Okay, apa itu business process re-engineering, tajuk kita. Lepas tu nanti insyaAllah untuk minggu-minggu ke depan, kita akan kupas cara mana kita nak buat business process re-engineering ni. Payah, panjang. CM sebut BPR je. Bila CM sebut BPR tu,
CM Arab, fahamlah ya. Okay, to all my admin, CM minta tuliskan ya. Takut bila CM sebut BPR ni, orang ingat BPR Badan Pencegahan Rasuah pula nanti. Okay, CM minta tulis kat situ, BPR adalah Business Process Re-engineering. Okay, alright. Kalau kita tengok, dalam bisnes yang kita buat ni, pasti ada proses. Betul? Okay, CM ambil contoh. Kita apa? Bisnes tu semua orang dah tahu lah bisnes. Proses tu adalah perkara yang berlaku dalam bisnes kita. Alright? Contoh CM ambil, kita ambil satu department, sales department. Untuk dapatkan sales, untuk dapatkan jualan, untuk dapatkan pelanggan, ada proses dia. Itu dia panggil proses. Ya? Ada proses dia, ada cara dia, ada method dia. Okay, benda-benda macam tu. Itu sebabnya penting kita kata kenapa kat ujung tu ada re-engineering. Kita tengok sebab apa. Alright? Jadi kalau kita tengok proses, jadi macam CM katalah, contoh CM bagi tadi sales department. Dalam proses sales department ni, apa yang diperlukan kat situ adalah yang mana proses-proses untuk mendapatkan goal ataupun end up dia apa dia. Ya? Kalau kita kata sales department tadi, dalam sales department nak dapatkan sales kita, nak dapatkan klien kita, contohnya nak dapatkan jualan kita, whatever you call it, alright, ada proses dia. Alright, jadi dekat situ kita tengok balik. Okay, kemudian tu apa dia re-engineering? Okay, re-engineering adalah perubahan yang perlu kita buat. Ya, itu sebabnya kenapa kebiasaannya BPR ni is very common, dia ada 4 step. Ya, 4 step. Jadi kalau kita tengok kat situ, dalam keadaan sekarang ni, kenapa kita kata dia banyak benda lah. Kalau tanya CM, my group, okay, the first PKP, perkara pertama yang kita buat, kita dah buat analisa lebih kurang. Okay, kita dah tengok dah. Okay, kita pergi tengok info-info yang sahih. Okay, yang mana kita lihat di sini. Okay, kita tak ada lagi masa tu, zaman belum vaksin orang cerita ada. Tapi benda yang berlaku mengejut ni, untuk kita dapat ubat dia, tak kisahlah you're talking about business ke, you're talking about medication ke, benda yang sudden berlaku, untuk you dapatkan penyelesaian dia sudden is not easy. Okay, bukan perkara mudah unless you have a very good team, very competent teams dan sebagainya. That's why yang kita kata, bila the first perubahan yang CM buat dalam grup CM adalah downsizing. Kenal pasti company-company yang kita ada, yang mana yang memang tak boleh nak buat bisnes. Okay, that's why yang kenapa awal-awal hari tu CM beritahu ada 3 perkara kena buat. Fix it. Lepas fix it, lepas baiki, tak boleh agak nak baiki. Okay, you dah baiki, contoh dah baiki tak nak run, fix it, sell, jual, sell it ataupun close it. Okay, fix, sell and close, that's it, done. Okay, jangan ada sentimental value. Apa yang berlaku dekat group CM, the first PKP adalah sell. Okay, kita tak nak ambil beban atas company yang kita dah buat, dah study, yang memang tak boleh nak buat. Okay, risiko dia terlampau tinggi dekat situ bila kita run the company juga dalam uncertain situation, especially we are talking about COVID-19 punya economic impact. Ya, kita tengok kat situ. Okay, kita terus pergi kepada re-engineering. Okay, re-engineering adalah perubahan-perubahan yang kita nak buat dalam setiap proses bisnes kita. Itu yang dipanggil. Okay, that's why we call it re-engineering. Alright, okay. Jadi kat sini perkara pertama, step 1, dia ada 4 step. Okay, hari ni kita bagi kita sembang sikit untuk 4 step tu apa dia. Okay, kemudian kita ada bulan ni kita ada lagi, kejap tengok jadual. Okay, lagi 3 kali ya. Nah, kita ada kita punya SSK untuk bulan 6 ni, kita cerita BPR saja. Okay, untuk bulan 6 ni kita cerita BPR saja. Okay, kalau kita tengok step 1, confirm. Okay, apa juga yang kita nak buat adalah kenal pasti. Okay, proses ataupun perkara yang perlu diubah. Okay, CM ambil paling mudah adalah berapa department yang kita ada dalam bisnes kita. Contoh, ada setengah tu ada 10 department, ada 4 department, ada 5 department. Jadi kenal pasti ya, department mana ya yang perlu kita buat re-engineering, perubahan yang kena buat.
Okay, selalunya kena ingat satu. Kenapa BPR ni berlaku dalam bisnes adalah selalunya kita pergi kepada dua. CM tak detailkan lagi. Selalunya kita pegang pada dua perkara. Reduce the cost, maximum the profit. Pegang pada dua benda. Alright. Daripada situ nanti, you're talking about reducing the cost. Cara mana? Dia ada anak-anak dia nanti. Okay, you're talking about pegang reducing the cost tu, cara mana nak reduce cost. That's why they fall back into the department yang terlibat. Contoh, kalau CM kata, alright, kita kata kita pegang sales, marketing department. Kalau dulu marketing department kita ada 4 orang. Contoh, 4 orang, seorang katalah 1,500. 4 kali, kita kategori 4, 1,500 kali 4, 6,000 kat situ. Okay, itu kita cerita ambil kasar sahaja. Kita tak cerita, okay, EPF dia, SOKSO dia dan sebagainya. Kita ambil gaji asas 1,500 kali 4, 6,000. Tapi when we talk about re-engineering, okay, apa yang berlaku adalah, okay, lepas ni kita tak nak ada marketing department sebab tak boleh kita nak buat, okay, offline marketing. Apa yang berlaku dalam keadaan sekarang ni adalah online marketing. You're talking about exhibition, that's we call it offline marketing. You're talking about this exhibition, you're talking about door to door. Contohnya, ya, kita nak pergi kat situ, kita nak ambil leads, nak exchange cards and all that, to lead generation ni tak boleh berlaku. Dalam keadaan COVID sekarang ni, you tengoklah, the limitation of the meetup tu kena buat. Alright, kena buat. Jadi apa yang berlaku kat situ adalah, kalau kita tengok dekat situlah kita cerita reducing cost sebab apa? Kita downsizing that department, ataupun kita tak nak ada marketing department lagi, okay, but we outsource. Betul? Ada orang kata dia ada pro and con, depends on business masing-masing. I'm not saying that benda tu betul, benda tu salah. No. Depends on masing-masing punya how you run your business. Ya, cara mana tuan usahawan-usahawan di luar sana run your business. Kalau you kata instead of you kira balik, that's why yang CM kata selalunya kita pegang kepada dua perkara dan baru kita racik dia di bawah. Go deep, part by part. Jadi kalau kita tengok tadi, kita ambil tadi, okay, CM kata reducing cost. Contoh salah satunya, you're talking about quality. Okay, re-engineering process ni akan berlaku. Why dia akan berlaku? Kemudian tu, first of all, okay, you're talking about increasing your profit. Okay, automatically lah, bila you know how to control your cost, okay, reducing cost, automatically your profit akan tinggi, ya. Lepas tu, we are talking about quality, okay, increasing on customer service dan sebagainya, okay, apa penambahbaikan yang perlu dibuat di situ. Jadi kalau kita tengok kat situ, ya, bila berlakunya perkara-perkara ni, reducing cost, quality, tambah baik customer service dan sebagainya, dekat situ kita tengok balik, ya. Itu step pertama tadi, kenal pasti perkara yang perlu diubah. Yang tu penting, okey. Step yang kedua, okey, kita dah tahu dah, okey, kita nak ubah sales department. Okey, kita nak ubah sales department, tapi kita ada tim tak nak ubah sales department tu? Contoh, apa perubahan yang kita nak buat? Okay, pertama sekali, apa yang nak perubahan nak buat tadi, we talking about re-engineering methods tadi. Kedua adalah, step kedua, kenal pasti tim yang akan melakukan ataupun execute team, okay, yang nak buat benda tu. Jangan shock sendiri. Bila check balik, oh, kita tak ada lah orang ni nak buat. Okay, ada dua perkara. Satu, we are talking about internal people kita. Okay, team kita sendiri. Satu adalah we need to hire other people. Itu external people. Okay, terpulang. That's why kita kata when we talk about BPR, okay, dia melihat kepada helicopter view. Okay, bukan sikit je, oh nak buat ubah ni lah, ubah. Kena ingat, from one department to the other department, benda tu interrelated. Okay, dia link. Bukan kata kalau sales department dia silo sales je, tidak. Dia akan terlibat dengan marketing, dia akan terlibat dengan operation, dia akan terlibat dengan accounts. Terlibat, pasti. Yang tu pasti. Right? Kalau kita tengok. Jadi, kenapa si team yang akan melakukan ataupun execution perubahan yang kita nak buat lah. Okay, itu step kedua. Alright, step ketiga, kenapa si perkara yang first kali macam CM kata tadi lah. Okay, step ketiga, kenapa pasti yang dia panggil yang tak efisien. Okay, sebab automatically bila re-engineering berlaku, perubahan yang kita nak buat adalah automatic will reflect the KPI kita. Jadi kenal pasti dulu, okay, inefficient
perkara-perkara yang tak efisien berlaku, dia reflect KPI. Kenapa kita tak boleh capai KPI kita ni? Okay, disebabkan yang tak efisien ni di mana? Kenapa sih yang tu dulu? Right? Kedua, okay, step yang keempat, kedua pula dah. Okay, step ketiga. Tadi. Okay, step pertama kena pasti, kena pasti matters dia, apa dia perkara dia. Step yang kedua, kita kena pasti team kita. Step ketiga, kena pasti detailkan lagi, okay. Merujuk kepada KPI kita balik. Step yang keempat adalah proses yang kita nak buat. Okay, contoh macam CM bagi tadi dekat marketing. Kalau marketing dulu offline, sekarang ni online, ya. Maksudnya bila kita pergi online, kita akan ada KPI yang baru. Itu sebab ni kenapa apa-apa pun memudahkan kita sebagai business owners adalah kita works towards KPI. Okay, mudah, dia ada penanda aras dia. Level indicator dia, penanda aras. Dia kadang-kadang kita yang kita takut, CM ingatkan diri CM juga. When we do something, kita tak pegang figures. Bila we talk about penanda aras ni, selalunya dia come up with figures. Itu sebabnya ada KPI tu. Okay, Key Performance Indicator. Okay, kalau kita kata general statement, sebenarnya susah kita nak put a KPI. Okay, contohlah, kita kata dekat marketing, okay, nak buat FB ads, itu je. That is our general statement. Nak post dekat FB page, that is our KPI. Itu je letak. Tapi dia tak ada penanda aras dia. Dekat mana? What is the numbers? Contoh, kita kata okay, nak buat FB ads, target nak dapat 3,000 leads. That is a KPI. Okay, contoh kalau kita nak post, kita kata kalau kena post ni, kena post sehari 3 kali. Tu general lagi, deep. Okay, jelas. Clarity is power. Okay, jadi bila kita dah letak benda tu, bila kita dah letak dia punya KPI, dia punya target, whatever you call it, okay, maksudnya post dekat FB page sehari 3 kali, waktu dia pukul 7, pukul 11, pukul 6. Okay, jadi apa yang kita buat tu, benda tu lebih jelas. Alright, kalau kita tengok kat situ. Okay, kalau kita tengok kat sini, that is a 4 step. Itu yang CM kata tadi, apa itu BPR? Business Process Re-Engineering. Dalam keadaan sekarang ni, perhalusi. Okay, perlu tak kita buat BPR ni? Kalau tanya CM, yes. Right? Itu sebab kita kata BPR ni equal to fix it. Okay, kita baki dia dengan cara BPR. Jadi bila kita dah tengok kat situ, barulah kita kata yes, itu yang kita kena buat. Sebenarnya BPR ni kalau kita nak ubah untuk diri sendiri pun boleh juga. Okay, kita kata kita sendirilah perubahan yang perlu kita buat. Sebenarnya kalau nak buat perubahan tu, back to kita balik. Kalau kita kata kita tak nak buat, tak nak lah jadinya. Senang. Alright, apa-apa pun back to attitude balik. Okay, alright, InsyaAllah untuk next BPR kita, okay, macam mana kita nak buat BPR kita dekat sales department. Okay, tak silap CM, betul lah. Next Thursday kita punya topik adalah BPR di operation. Okay, operation ni macam-macam. CM akan sentuh operation, contohnya, dan CM akan sentuh production sikit kat situ, ya, sebab dalam operation ni ada production juga. Alright, jadi setakat tu dulu. Doa CM ingatkan diri CM juga dalam keadaan PKP ni, ya. Pergi ke pasar, terutamanya mak-mak, pergi ke pasar tu cukuplah seminggu sekali. The worst part adalah jangan panic buying. Right, simpan stok kami banyak kat rumah. At the end nanti bila back to normal, okay, bila keluar macam biasa, duk membazir je. Okay, kemudian tu macam CM katalah, SOP kena jaga sangat-sangat, ya. The numbers keep increasing, quite scary, ya. Memang menakutkan lah, ya, kalau kita tengok. Alright, pesan CM dan juga DCM untuk usahawan-usahawan di luar sana, percayalah, okay, cabaran yang kita hadapi hari ni, okay, cuma perlu kita di tahap bertahan. Alright, we are talking about survival stage. Okay, bertahanlah. Okay, kalau sekiranya kalau dulu kita makan sehari sepinggan contohnya dengan lauk 3-4 jenis, why not? Tak salah sebenarnya kalau kita buat benda yang baru untuk kita sustain. Okay, kehidupan kita ni kita je tahu. Right, that's why yang back tu kita punya cash flow, either your personal cash flow ataupun your company cash flow, kita je tahu. Okay, orang lain tak tahu. That's why yang kenapa dalam keadaan sekarang, whatever things, okay, manage your cash flow.
Right, insyaAllah kita jumpa minggu depan. Salam sayang daripada CM. Okay, kita jaga kita dan moga kita sihat selalu. Tak sihat pergi klinik terus, jangan tunggu yang lain. Alright, kalau rasa tak sihat lagi, pergi buat swab test. Habis cerita. Alright, don't get pressure dengan keadaan yang you tak fit, lepas tu you duduk kat rumah. Okay, anak CM selalu cakap, nak jumpa bomoh ke ma? Tak, sekarang ni tak dah. Kalau dah rasa tak sihat tu, tak ada lagi dah. Kalau dulu, nantilah. Kan? Orang tua ni biasalah jumpa doktor ni rasa macam tak best. Ya? Kalau arwah mak dulu, kalau buat macam tu rasa, itulah orang tua. Sekarang ni dah jadi tua dia rasa. Alright, that is circle of life. Alright, salam saya daripada CM. InsyaAllah kita jumpa minggu depan. Kita jaga kita.